di kawasan-kawasan kampung, mungkin dia akan guna bahasa Hulu Terengganu. Ha. Hello, hai, assalamualaikum dan selamat datang ke channel Afi Ismail. Okay, geng. Siapa yang belum subscribe lagi, boleh tolong subscribe, komen, like dan share. Dan terima kasih kerana sudah support saya dan bagi tahu dekat kawan-kawan lain supaya support saya juga. Okay, geng. Berkaitan dengan video kita pada hari ini, seperti anda tengok dekat tajuk tu, Loghat Terengganu ni kasar ke? Okay. Loghat Terengganu ni kasar ke? Saya rasa macam biasa je. Mungkin sebab percakapan dialek Loghat Terengganu ni mungkin biasa bagi kami lah dekat Terengganu. Mungkin kalau orang dekat luar tu, contoh orang daripada Selangor, KL ataupun daripada negara-negara luar, Kedah ke mari di Terengganu, mungkin dia rasa macam kasar lah sebab first time dengar tu. Okay, mungkin lah. Okay. Sebelum saya melanjutkan video saya ni, saya nak beritahulah sedikit. Kalau di Terengganu ni, daerah kita mulakan dengan daerah Besut. Daerah Besut ni kebanyakannya tutur kata ataupun dialek digunakan biasanya dialek belah-belah Kelantan. Okay, Kawir, Demo, Gapo. Mungkin kalau anda pergi ke Besut, mungkin akan dengar dialek-dialek seperti itulah. Okay, kalau anda masuk ke daerah Setiu, daerah Setiu ni dia terbahagi. Kadang-kadang anda akan terjumpa orang yang akan bercakap berdialek seperti daerah Besut, dan ada juga anda akan berjumpa dengan orang yang bercakap dengan dialek Terengganu lah, dengan dialek biasa lah. Awak kalau awak dengar orang Terengganu cakap tu, mungkin itulah biasa bahasa kebiasaan yang orang dekat Setiu tu guna. Okay. Dan ada juga dekat Setiu tu mungkin guna dialek di belah-belah Besut tu lah. Okay, masuk ke daerah Kuala Negeru. Daerah Kuala Negeru dan Kuala Terengganu ni kebanyakannya orang akan guna dialek Terengganu lah. Okay, awak semua dengar lah. Biasanya dialek Terengganu lah yang akan guna. Dan masuk ke daerah Marang, Dungu, Kemamang, biasanya dialek-dialek Terengganu lah. Mostly dialek-dialek Terengganu dia akan guna. Dan mungkin kalau anda pergi ke Hulu Terengganu tu, mungkin lain lah, dialek dia lain sikit. Ha. Ada juga orang Hulu Terengganu dia guna bahasa Terengganu, tapi di kawasan-kawasan kampung mungkin dia akan guna bahasa Hulu Terengganu. Ha, okay. Uni, kamei, awak akan dengar kata-kata sebegitulah. Okay. Okay, jap. Kalau anda masuk di Loghat Terengganu ni, mungkin anda akan dengar contohlah. Ni anda first time, awak ni daripada Selangor ke daripada KL, mari di Terengganu, contoh-contohlah study dekat Terengganu. Lepas tu tiba-tiba awak tanya kawan awak yang Terengganu tu lah, awak nak pergi mana tu? Nak pergi mana bodoh? Ha, contoh kata. Ataupun awak tanya nak pergi makan ke? Doain datang, kamu makan pun. Contoh. Ha, bila orang sebut benda-benda macam tu, okay, sebelum benda-benda gitu, awak jangan rasa kasar. Sebabnya, biasanya contohnya, awak nak makan ke? Duk air bodoh, awak nak minum ke? Duk air datang, awak nak pergi mana tu? Nak pergi mana air bodoh? Nak pergi main pusat tak? Ambul air bodoh, nak pergi main bola tak? Ambul air datang. Okay, jangan rasa hati. Sebabnya, perkataan bodoh datang tu sebenarnya dia membuat ke penyedak ayat je. Ha, penyedak ayat lah untuk kita ni rasa lebih sedap. Ha. Contoh setiap habis, saya rasa setiap negeri ada perkataan penyedap ayat yang di belakang tu. Ha. Mungkin lain negeri, lain cara ataupun lain ayat lah. Okay. Begitulah, geng. Dan jangan rasa hati kalau orang sebut bodoh datang belakang-belakang ayat tu. Biasalah, okay. Nanti awak datang ke Terengganu dan membiasakanlah diri dengan perkara-perkara seperti itu, okay. Perkataan bodoh datang tu di belakang ayat mungkin membuatkan penyedak ayat je. Ha, okay. Jadi saya rasa setakat tu sahaja video saya pada hari ini. Dan jangan lupa subscribe, komen dan share. Bye-bye. Take care of you.